iya. Wajah mata. Oh. Wait, kena tiang lo. Hebat. Palingan kedua. Semalam. Ya leto, ya leto. Tengok. Terus.
Perlu alignment gar. Kan narag bearing gede. Dua. Narag steering no. Oh. Halo. Langsung na tie road in do. Oke, terakhir. Iya. Power steering. Ayo. Ini nampaknya ada lahan na puji ini. Oh, boleh tahan. Oh, talo. Ini pinarah jalan di Korea hati, hei. Harusnya biasa lagi, lho? Ipol. Harusnya Ipol terhati di Korea. Dari kira-kira nampak usaha. Oke, terakhir. Oh, lawak. Ayah. Lawak. Awal kita lawak, noh.